Selamat pagi semua. Saya sedang berada di Miri. Sekarang jam pukul 1 pagi 14 Februari 2018. Baru sampai dari Bintulu naik bas selama 3 jam 45 minit. Dan esok pagi kami akan bertolak dalam pukul 7 pagi ke empangan Murum. Lebih dekat dengan Bintulu daripada Miri, tapi datang ke Miri dulu sebab nak regroup dengan geng-geng nak pergi Murum ni lah. Saya bagi kucing ni makan bekal untuk ke Belaga. Okay, sekarang dah pukul 6:30. Kami masih di Miri. Terus.
5 minutes later. Oh.
chase us down, but we will always win. Leading every dance, feeling every touch, and getting high in love. We're invincible. Trust in me. We're invincible. Don't you see? We're invincible.
video. Video. Ada mesin lah. Petanda awal. Kecil-kecil lah. Dan dia ada lesen. Ada juga. Okay. Yang pertama. Kecil. Aduh, ya Allah. Oh. Okay boy, masih main. Kenapa ni? Tak ada. Semua bos dia. Oh, fine. Biar keluar. Betul. Patah tak? Patah tak? Besar. Banyak ada juga. Video.
so happy, why can't I mesmerize by lies? I'm so happy, why can't I mesmerize by lies? I'm so happy, why can't I mesmerize by lies? I'm so happy, why can't I mesmerize by lies? Besar ni, besar. Takut lah. Pergi-pergi. Bukan. Ketak dah tadi. Ketak pula. Aduh, mai dengan kepala sekali limpaknya. Besar tu. Alhamdulillah. Akhirnya. Syukur nikmat kepada Tuhan yang memberi rahmat. Yeah, thank you. Aduh. Jo ajak depa baca jo. Ya. Ya depan senang ni pa. Oh, jalan depannya. Cuba depan. Sama. Nah. Ya.
Itulah pokok yang tidak berkaitan. Bongkrau ke sana kalau. Bahaya. Kelas. Apa khabar? Alhamdulillah. Mungkin kau sedar lagi deh. Iya ke? Oh, masih lagi. Masih lagi. Alhamdulillah. Ada? Ada? Boleh lah. Boleh lah. Ini kiblat bos. Bukan siapa. Jangan disam. Ada tu. Apa? Kompas. Kompas. Dalam bed. Mau cari ke? Yes. Baju penting. Sajok mana penting terlalu ramai. Ya kak. Sajok ah. Kalau ada sleeping bag lagi baik. Sajok. Kempen. Ambil video ni sudah tinggal.
Minum ikan. Haa, ah, dia. Haa. Ah. Wih. Durian ni full. Haa. Ah. Terima kasih. Haa. Terima kasih.